السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شر أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله, إلى الله. أشهد أن محمد أمر رسوله اللهم سألنا محمد يا محمد الله افتحنا باب الخيرات وافتحنا باب العلم وباب الجنة اللهم فقهنا في الدين وعلم أمين ربنا زدنا علما رزقنا فهما آمين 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 يا رب العالمين الحمد لله دم شكور أن ترد الشكور من تعالى كذا ما سهل جدا تقوله قدره tugas berhamba Allah di bumi yang sementara ini yang bakal fana ini. Semoga seluruh amal kita ini jadi bekalan di hari akhirat nanti. Di hari penentuan balikun fil jannah wa fil sa'ir. Sebahagian umat ini ke jannah syurga Allah Ta'ala yang penuh ni'mat. Dan sebahagiannya ke neraka yang penuh dengan azab. InsyaAllah hari ini kita sambung terus pada pengajian kitab uh, Hikam oleh Imam uh, Ahmad Ibn Abdullah Sabkandari Semoga Allah merahmatinya dan keluarganya dan guru-gurunya dan murid-muridnya yang terus uh, menyebarkan ilmu dasar kitab ini dan kitab-kitab lain yang bermanfaat pada umat sebagai jalan menuju Allah Ta'ala mencintai Allah SWT dan mencari untuk kebahagiaan di dunia dan akhirat. Ini masuk hikmah yang ke-24. La tastagrib huqo' al-akdar ma dumta fi haziddar fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahakun mustahakun wasfuha awajibun na'tuha. Sebiasa kalimatnya cukup ringkas, padat, mengandungi makna yang sangat luas. Cuma yang kelompok ini agak agak dan mudah untuk difahami, tetap sukar untuk melaksanakan dan mudah insyaAllah jika kita merasakan mudah dan jika kita mohon Allah permudahkan dan izinnya insyaAllah dipermudahkan kita untuk beramal untuk perkara yang berkaitan dengan uh, mengenai Allah Ta'ala mencintai Allah Ta'ala dan radanya la tastagrib buku al-akdar ma dumta fi janganlah engkau merasa aneh pelik kerana berlakunya segala kesukaran selama engkau masih di sini di, sini, di dunia ini maksudnya begitu eh la tastaghrib kul takdir madumta fi hadal jadi buat masih berat dunia ini makanya plek ada benda-benda plek berlaku asal plek tak plek Kerana itu sunnatullah fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqun masfaha mabajibun na'tuha. kerana sungguhnya tiadalah yang menzahirkan melainkan apa yang memang layak bagi sifatnya dan yang wajib dari ciri-cirinya. Itulah dunia. Itulah dunia. Tidak ada yang pelik. Tidak ada yang mustahil. Semua yang diatur oleh yang maha berkuasa. Rabbul Alamin. Pemilik. Pengatur alam ini itu Allah. Sekadar untuk mempermudahkan kefahaman insyaAllah. Maksud kesukaran. Maksud agar itu dia. Tidak ada sesuatu yang pelik berlaku ni, jelas. Itu pun besarnya tak pelik. Gempa bumi, ke tsunami, ke banjir, ke hmm, ataupun uh, berlaku berlaku pada tertentu tentu sekian dan sekian dan sekian itu. Tidak pelik. Ketenteraman, keselesaan itu di akhirat bukan di dunia. Aman, damai, tenang itu di akhirat. Dunia tempat ujian. Maka tidak, tidak senang sekarang sampai kita seorang-seorang pelajar, belajar di universiti atau di kolej atau di sekolah. Dia belajar tak bukan, mudah. Masuk asal lagi susah. Tapi insya Allah kesusahan, kesulitan semasa belajar semasa itu hasilnya jika dia berjaya, dia cemerlang, dia berbahagia sepas tu insya Allah Taala. Namun tidak sementara. Tapi dunia ini memang sementara. Tapi akhirnya adalah yang kekal abadi makam sabar. Ini ada kaitan dengan sangat, sangat sabar. Makamnya ialah la haula wa la quwwata illa billah. Itu masalah. Berbagai ujian, berbagai cabaran, cubaan, mihnah, fitnah, tribulasi, sabar. Insyaallah la haula wa la quwwata illa billah. Malu bermaksiat walau tempat maksudnya. Ha, ini sebuah lagi. Poin besarannya ialah bermaksiat dan orang tuan tak nampak relax tidak kita tetap dilihat dipandang dinilai oleh Allah Ta'ala sama kita bersendirian atau ramai tertutup atau terbuka malulah Allah Ta'ala untuk maksiat untuk bermaksiat walaupun tidak siapa yang nampak redha apa yang mendapatkan itu satu nikmat satu kekayaan dan redha dengan apa yang Allah tetap satu yang penting untuk diingat, difahami bahawa dunia ini tempat beramal tanpa hisap. Dah nanti tempat hisap tanpa amal. Ada tempat hisap tanpa amal. Tidak ada salat, tidak ada tidak ada puasa, tidak ada apa lagi. Menerima hasil pada amal kita dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala.

Ayyukub Ahsan, siapa yang paling baik amalannya Itu tujuan Makas pencipta manusia ini Untuk muji manusia Untuk muji manusia ini, hamba Allah ini Umat ini Siapa yang Ahsan amal Yang baik amalannya Sekarang kita berada dalam Ramadan Puasa itu sebenarnya sebagai ujian Siapa yang paling baik puasa ini. Pada puasa khawas. Puasa awam. atau apa dia? Puasa kanak-kanak. Kereta makan dan minum. Atau puasa para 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 salin. Uji. Ketahanan kita. Kesabaran kita dalam berpuasa. Maka sebab itu disebut. Kalau orang ajak kita buat perkara yang tak baik. Uh, Sebagai jawapannya. Anasai. Ujian. Ujian kerohanian. Ujian dalaman. Ujian roh. Ujian hati. Selain daripada ujian fizikal juga. Ibadah malam kita juga ujian. Yang sepenuhnya. Banyak malamnya. Keterawaih dia lakukan. Dua puluh orang kan? Dua tiga. Lapan. Hitungan itu penting. Hitungan penting daripada itu ialah. Ahsanah amalan. Lapan. Tiga beritir. Tapi sempurna. Dua puluh dengan tiga witir sempurna, masya Allah. Tapi berapa jumlah pun tidak sepana bukan termas termasuk oleh hitungan ini. Hitungannya adalah ahsan, lakukan yang terbaik. Pada berbuatannya, perlakuannya, zannya dan niatnya yang tulus, tulus kepada Allah Subhanahu taala. Al-Ankabut Allah Firman Alif Lam Mim Ahsab Al Nas Ayat Rukuk Ayat Kulu Amanah Wahum Laftanun. Lepas Ujian Allah Taala. Allah pasti menguji hambanya ini. Allah biarkan mereka mengaku amanna, amanna, amanna. Tidak ada uji. Tidak ada uji. Sama so, ada kekayaan atau kemiskinan. Or, sihat atau sakit. Dia muliakan atau dihina. Semua bermaksud ujian. Kalau kita kaya, apa kita sombong, tak bermegah-megah, tidak keluar zakat, tidak melawan fakir miskin. Kalau kita miskin, kita bersabar atau tidak? Maka semua itu ujian. Yang miskin bersabar dan redha. Yang kaya infak dan harta benda, insya-Allah moga termasuk orang bersyukur. La syakaratum la azidannakum in kafartum in in azabi syadid. Tribulasi umat terdahulu dan masa kini. Terlihat. Ujian merupakan salah satu faktor keperkadiran. Tamrin, tadrib dan kematangan dalam perjuangan. Orang tidak uji apa-apa seorang pelajar masuk sekolah tak ada ujian. Misalnya, apa apa apa, apa, -apa maknanya? Dia berjab sesungguh. Beri maka bercuma. Tak ada tidak ada artinya. Malah kata Sina Ali, kalau mahu hujah, fa'ina laziz al-ash bin nasabi. Laziz bin nasab. Ni'mat hidup. Azat itu dalam kesusahan. Bayangkan dulu, guru, guru kita dulu. Kita maklum ulama. Saya dulu belajar, belajar. Musafir yang jauh. Macam rezeki, sering-sering dan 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 dan, dan mencari ilmu nak ujian guru ujian berbagai kawan ujian tempat dan sebagainya akhirnya mereka berjaya nikmat memang susah tapi nikmat jadi berbagai waktu melakukan satu satu perkadian pelatihan dan kematangan dalam berfikir kematangan dalam bekerja dan perjuangan tidak matang seorang berilmu tanpa diujian tanpa ujian seorang yang punya PhD misalnya dapat PhD relax tak buat apa-apa habis mereka dia terus mengkaji dan mengkaji mengkaji menyebarkan ilmu itu maka itu lebih matang akan tambah matang akan tambah uh, luas pengetahuan dan pengalamannya sikap suka kesenangan dan keselesaan menyebabkan seorang itu tidak bertahan tidak tahan uji bermanja malas berfikir dan malas bertindak kalau sebut sekarang ni macam zaman subsidi banyak. Semua subsidi. Tanam padi nak subsidi baja. Tanam tidi nak subsidi racun. Berkebun begitu juga. Berniaga dan semua mahal nak subsidi. Minta bantuan. Kalau dapat ni relax je dapat kaya sendiri. Tidak. Kesusahan itu menentang kenikmatan pun ke hidupnya. Lazim al-Ajb Siapa bila hidup susah? Tentunya yang pendengar yang berumur 60 tahun atau kali seperti saya, tak ramai hidup senang. Dulunya, pada sekarang sebahagiannya senang, Alhamdulillah. Pada juga yang terus menerus Allah beri kesusahan daripada awal ke sekarang. Pada ada juga. Semua itu ujian, cabaran, cubaan daripada Allah Ta'ala untuk menguji kita sabar atau tidak. Beritahu atau tidak. Bila mereka telah berjaya, jangan lupa hidup dulunya yang susah payah mencari rezeki susah payah memandu ilmu, susah payah musafir dan sebagainya. Maka buktikan kesyukuran itu dengan beramal salih. Dengan beramal membantu umat, masyarakat pada mengenal Allah Ta'ala dan berbakti pada agama Allah. Ujian, dugaan, tribulasi menjadikan seorang itu tabah dan matang. InsyaAllah Ta'ala orang anak orang kaya yang tidak pernah susah terus terus lompat tempat tinggi dia lupa fakir miskin lupa orang susah lupa orang sakit dan kalau dia melalui jalan susah dia naik ke atas insya Allah tidak lupa walaupun ada juga orang yang lupa dan, lupa lupa yang dia susah dulu sekarang dia senang dia lupa pada yang miskin namun kita harapkan semua kita yang senang atau susah kena ingat kita ini manusia hidup masyarakat hidup bersosial Jangan utama diri sendiri mata mata lihat orang lain, lihat masyarakat. Bantulah mereka. Ada ilmu, sebar ilmu. Ada harta, kurban dan harta. Ada masa, kurban ke masa untuk membantu umat. Menuju kejayaan di dunia dan di akhirat. Memang selamanya, dahulunya, sekarang, akan datang terus musuh-musuh Islam akan uh, berusaha untuk memadamkan Islam ini. Yuridu an yutafi'u nurullah bi afwahim wallah mutim nurih walau ghal kafirun. Maka menghendaki supaya terpadam nur Allah Taala ini tapi Allah yang berkuasa tetap mengkalkan agamanya demi Allah Taala ini. Nabi SAW alaihi di, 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 di uji dengan berbagai ujian. Kesusahan istihar sebab ini Rasulullah telah bermulanya Allah menguji Nabi Muhammad dengan Keluarga sendiri dengan bangsa sendiri, dan manusia seluruhnya makar makro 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 wa in kana makro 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 Biarkan apa saja tipu daya, apa yang makro apa makro menghancurkan Islam untuk makro Nabi yang makro sendiri, tapi semuanya itu pasti gagal. makro Allah makro Allah pencipta. Allah alimun mengetahui. Allah qadim berkuasa. Dan ya, sesuatu. Macam Allah juga ia ya, akan berlaku. Allah khulma kirim. Jadi, contoh uh, Nabi SAW dalam da'wahnya. Terlalu banyak contoh. Ya, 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 ya. Yang dipaparkan, yang terpapar, dapat dilihat, dapat dibaca oleh uh, kita semua dalam contoh-contoh yang berlaku pada Nabi SAW soal ujian ujian ini satu benarnya ketika Nabi berdakwah di Taif masyhur sangat kita ini Man Nabi SAW diperlakukan dihina dilontar dengan batu dan bagai dengan Nabi luka-luka namun tetap bersabar dengan doa Allah Mahdi Qawmi kena ya lamun Ya Allah petunjukkan mereka tidak tahu walau mengetahui daripada malaikat untuk membantunya wahai Muhammad apa kamu lah Angkat bukit-bukit bukit taif Campak Tapi tak kepala mereka Dah tidak Nabi punya jiwa besar Punya misi visi jauh Kalau mereka tidak terima anak mereka terima Islam Cucu mereka terima Islam Dan sekarang ini Islam saya baru luas Islam menjadi anutan Pegangan orang taif Sehingga mereka Memperlakukan suatu yang menghina Nabi Sallam dan Nabi tidak ada daya upaya untuk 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 melawan. maka tidak boleh melawan. Maka ni berdoa yang sama syur. Allahumma ilaika ashku Allah fa kuwati wa haylati wa hawa ani al nas ya arhamar rahimin anta rabbus wa anta Rabbi ila man takilni ila ba'idin yatajhamuni am ila aduin malaktahu amri ilam takun bika alayya ghadaban fala ubali ولكن قبتك هي أوسع لي أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلها علي أمر الدنيا والآخرة من أن ننزل بغضب أو يحل علي السخط لك القطبة حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك تدعى نبي rayuan Nabi, perintahan Nabi semasa Taif telah di, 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 di lontar dengan batu oleh anak-anak nakal itu yang diubah oleh orang besar kita itu. Ikan ada peramat maknanya, Ya Allah Tuhanku, kepadamu aku mengadu kelemahanku, mengadu, mengadu, ini mengadu, mengadu. Asyikku, aku mengaku kepada ya Allah. Aku kerana daya upaya aku dahapan manusia. Wahai Tuhan yang maha rahim. Mengkara Tuhan orang-orang yang lemah dan Tuhan pelindungku kepada siapa hendak aku serahkan nasibku rayuan lintihan nabi aduan nabi benar Allah taala Ta kepada orang yang jauhkan yang berwajah muram padaku pada orang jauhkah yang berwajah muram padaku atau pada musuh yang akan menguasai diriku asalkan kau tidak murka kepadaku aku, aku tidak peduli sebab sungguh luas kenikmatan yang engkau limpahkan kepadaku aku berlindung pada nur wajahmu yang menyinari kegelapan dan kena itu yang bawa kebaikan di dunia akhirat dari kemurkaanmu yang, yang yang engkau akan dan yang akan engkau timpakan padaku kepada engkaulah aku adukan halku sehingga engkau rida padaku dan tiada daya upaya melainkan dengan kehendakmu la <tina> haula wala quwwata illa bik Itu doa nabi perintihan Nabi, aduan Nabi. Nabi mengadu pada Allah, tidak pada manusia, tidak siapa belum belum baginda, hanya Allah. Nabi tuduh perbagai tuduhan. Gila, majnun, al majnun. Itu tentang sihir, sahirun. Majnun. Pendusta. Sahirun kazzab. Gila, Tentang sihir, pendusta. Syairun, Tentang syairun. Kahinun untuk nujum. Asal tak balik. Bercerita dongin perbagai tuduhan kepada Nabi SAW. Tapi semalam Melalui. dengan penuh ketabahan. Nabi sebaik-baik contoh. Qudu Hasanah. Nabi sebagai khulukin azim. Nabi kasih Allah. Diuji begitu. Benar kata Nabi SAW. AS. Asyadul al Anbiya. Asyadul Bala. Al-Anbiya. Summal Amsal. Wal-Amsal. Kita tidak pernah tuduh. Semuanya ini kita senang lainan. Kita dipuji, dipuja. Kenapa lupa Allah? Ya Nabi, insan mulia ini dituduh gila. bayangkan kalau kita tidur begitu? Tukang sihir, tukang syair, membohong, tukang bagi bagi lah. Nabi terus dan terus dan terus sehingga Nabi berjaya. Itu Nabi SAW. Ini Ibrahim Muhammad SAW. Khadilullah. Diuji berbagai ujian. Bidala Ibrahim Rabbu bi kalimat yang fatam mahunna. Fatamahun, semua diberes. Ujian bapaknya azad itu sebagai penjual berhala, Pengimport besar berhala, dia disohjur berhala. Di ujian Namrud raja jahat yang zalim. Semuanya beres. Semuanya lulus. Fatamahunna. Namun biasalah bila orang pemerintah yang berkuasa dia kalah dia menghukum rakyat yang taif ini menghukum Ibrahim dibakar Ibrahim rela dan reda dan tahu kan semua orang tahu kisah ini campal api Allah ma'ana Allahu ma'i Allah bersama kita Allah bersama saya bersama aku Allah bersama Ibrahim dan salam sampai dekat dengan api Allah perintahkan ya nar kuni bardan wa salaman al Ibrahim. Nabi Ibrahim selamat dalam api. Api yang bakar itu, api yang melecukkan badan itu, tidak membakar, tidak panas, malah salaman ala Ibrahim. Itulah api itu, panas itu satu sifatnya. Membakar sebabnya, tapi sebab penyebab segala itu pada Allah Ta'ala. sebabnya Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala sifat api itu panas menjadi sejuk dan menjadi dingin. Kuasa Allah Taala. Apabila hambanya menyerahkan sepenuh padanya, bertawakal kepadanya. Nabi Nabi lain diuji. Nabi Nuh alaihi salam bukan saja rakyatnya atau umatnya atau kaumnya menentangnya, tapi isteri anak sendiri dia beriman. Bagaimana deritanya, sakitnya hati manusia anak sendiri menentangnya isteri sendiri menentangnya Sudahlah kau menentangnya tapi itulah Nuh AS Ula Azmin Rasul Ayub AS diuji dengan kesakitan ujian sakit penyakit yang pelbagai tapi tidak tidaklah sampai menjauhkan taraf penabian setelah kita melihatkan Nabi, Nabi Ayub sakit sekian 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 terimalah seadanya dan jangan terima bila sampai kepada tahap menghina atau melatuhkan martabat seorang Nabi Contoh sebagai busuk, sekampung, katanya itu tidak. Itu Israeliat yang Musa AS diuji lah oleh Allah Ta'ala. Ta daripada lahirnya lagi. Hidup dalam, dalam tabut. Fir'aun yang memang nak bunuh anak-anak ini. Tapi Allah selamatkan. Allah perintah ibunya. Fa'alqifil Fa yammi. Wa tahzani. Inna rawli ilaiki ila Dah tak dapat kajaga lagi. Campak aja laut. Sungai. Allah tak janji untuk kembali kepada kepada Maryam kepada ibunya balik. Lah dan tu cakap itu cakap tabut. Nabi Yusuf alaihi salam kecil diuji, dicap dalam telak dalam, dalam pagar. Wah Dan di lelong harga yang murah. Diuji lagi di, di, di istana, diuji lagi di penjara. Tapi akhirnya Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yunus alaihi salam berada dalam perut ikan sekian lama. Semuanya akan selamat. selamat. Dia uji-ujian. Yakinlah yakinlah bahwa ujian ini hanya dunia. Kalau pun sakit, kalau menderita, belum susah hanya sementara. Paling sakitnya sakit akhirnya mati. Tapi akan nanti seksanya fa yauma izin la yu'azimu azabahu ahad. Tidak ada siapa pun seksanya derita yang sakit akhirnya nanti. Perbani dunia ini. Sebekara yang keduanya ujian di dunia mati. Akhirnya, tapi akan nanti summa la mutu fiha wa la yahya. Telisi persahabat, keluarga Yasir misalnya. Ammar bin Yasir dan Sumayyah. Tiga bana. Yasir dan uh, Sumayyah diseksa, didera sampai mati. Syuhada awal dalam penyelamat Islam. Ammar pula uh, selamat sebab dia berkata kalimah kufur depan Tuhannya tapi tidak di hatinya itulah Ammar Yasir dan keluarga lah ujian penentu keimanan pembinaan nas mayakula amanna billah faza uza fillah ja'ala fitan nas ka'aza billah inja min min rabbik Layakulun inna kunna maakum al ayah manusia yang berkata Amanna. Tapi bila uji sedikit, dah mula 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 mula, mula berundur. Ujian bentuk dua tu bentuk. Susah tinggal perjuangan. Kaya lupa perjuangan. Maka ingatlah bahawa semua itu ujian. Khair atau syar ujian. Saya berjaya menghadapinya, syurga menantinya insya Allah. Kalau tidak sanggup menghadapinya, maka nikmat nikmat sementara dunia. Kemudian azab dia yang kekal. Saya sekutu Juam yang semua orang kenal kita masyur yang kita baca awal jubelahan dulu Ma'ani Fitul misalnya cukup hebat terbesar besar yang kita baca sekarang ni Fizil al Quran Masya Allah pesan terakhirnya dalam sajaknya saya bacakan sekadar yang sesuai untuk di, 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 di imbas perjuangan bagi pegunung per per punya beliau sahabat andainya kematianku kau tangisi Kusaraku kau siram dengan air matamu. Maka di atas tulang-tulangku yang hacur luluh. Nyalakan ubur ini untuk mat ini. Nyalakan ubur untuk mat ini. Dan lanjutkanlah gerak. Merebut menangan sahabat. Kematianku hanyalah satu perjalanan. Memenuhi panggilan kekasih yang merindu. Taman-taman indah syurga Tuhan. Terdampar menanti. Burung-burungnya berpesta menyambutku dan berbahagialah hidupku di sana. Sahabat, puaka kegelapan pastikan lembut. Fajar menyingsing dan alam ini akan disinar cahaya lagi. Relakanlah rohku terbang menjelang rindunya. Jangan gentar berkelana ke alam abadi. Di sana cahaya fajar memancar. Saya kutub 98, 1966. Dia di penjara dan hukum pun dia menggantung pejuang pejuang Islam dia telah meninggal digantung tapi dia masih hidup sampai sekarang itu bukunya kitabnya perjuangannya dicontoh pada umat yang kita terleka atau pengaruh dengan kekayaan orang kaya yang tidak beriman la yaghurranaka taqallubul ladzina kafaru fil mata um qalil summa ma'wam ma jahannam ambil salmihad jangan sekali engkau wahai Muhammad terpelaya boleh usah gerakkan orang-orang yang kafir yang dalam negeri yang bawa keuntungan keuntungan kepada mereka menampak mereka hebat terbangga senang terbangga senang dengan jahat juga terbagai-bagai kekayaan mereka tidak ter, ter, terhitung ingat mata um qalil dunia ini sedikit saja ni'mat sedikit saja summa ma'wam ma jahannam tempat akhir mereka jangan ke jahannam ambil salmihat seburuk tempat rela hidup susah hidup derita daripada hidup dalam keadaan murka Allah Ta'ala dan jika mereka ada peluang untuk berbahagia di dunia kenapa dunia yang lebih syukur dan buktikan bahawa itu semua Allah. pinjam Allah Ta'ala untuk menguji kita dan gunakan seluruhnya untuk jalan Allah Ta'ala infir wa khifafan wa siqalan wa jahidu ba'amualikum Ayat lain yang cukup banyak yang menceritakan tentang ujian-ujian ini saya tinggalkan untuk kita fikir dan kita cuma ingat satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam An-Nas Anhu anhum Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sabda Qal salasun man kuna fi wajadah halawatul iman Salasun man kuna fi wajadah halawatul iman Ayakun Allah wa Rasuluhu Ahabu ilayhim ma siwakma Wa yuhadbal mar'a la yubu illa illa Wa yakruhu ifri kufri kama yakru ay yuqtaba bin tiga perkara sudah halau iman kemasan iman yang pertama dicinta Allah Rasulnya lebih segagalanya keutamaan Allah Rasul lebih segagalanya itulah tanda beriman dicintanya oleh Allah Rasul bersegagalanya harta bendanya semuanya yang segalanya itu tidak ada yang ada banyak Allah Rasul ada harta ada apa saja itu semua surah ta Allah Taala dan Rasul Allah Rasul Nya ini digunakan dalam perjuangan fi sabillah. Wa yuhibbul mar'a la illa Dia sayang dekat dia, dan sahabat dia. Pun kena Allah Taala, dia sayang dekat isteri, bersuami, anak, bersahabat suami, harta, sahabat Segalanya kena Allah. Kita benci kena Allah dan sayang kena Allah. Macam nah, gitu. Yang ketiganya bahawa bila dia dibenci oleh uh, uh, untuk kembali kepada kekufuran telah beriman seperti dia benci jika campak dalam neraka. Dulu dia seorang bermaksiat. Dulu seorang penjenayah. Dulu seorang pemfitnah. Dulu seorang yang zalim Dan seorang yang berbagai-bagai maksiatan. Dah dapat iman. Dah, dah, sedar sedar. Biar apapun tawaran dia tak kembali lagi. Begitulah. Wallahualam. Hasil yang panjang itu. Maka sebut hadis lain yang mungkin dalam kita. Anjiban anjabala amri mu'min. In amruhu kullu khair. Walaysa zaka li ahadin illa ila lil mu'min. In asabadu sarra syakara. Fakana khallah. In asabadu jadabla sabara. Fakana khallah. Sangat ajaib. Kalau seorang mukmin, Seguanya segala urusan adalah baik. Dan itu tidak terjadi pada orang lain. Pada orang beriman. Apa dia? Jika mendapat kesenangan, dia bersyukur maka demikian itu kebaikan buatnya. Dan jika ia diberi kesahan, dia bersabar. Maka demikian itu adalah kebaikan untuknya. Saya sudah untuk ulang tiga perkara. Sabar, syukur dan rata. Mereka ada menjawabkan bahawa siapa yang tidak sabar dengan ujianku, dan syukur dengan amatku, dan tak ada kadar seolah Saya ulang. Siapa tidak bersabar dengan ujianku, dan bersyukur dengan amatku, dan tidak ada Allah kadar-kadarku, nyahlah dia berikut ini. Buat milai. Maka kita masih bersyukur dengan amatku sahabat dan dan atas ujian dan redha atas kata-kata Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulannya, dunia tempat beramal untuk kehidupan yang abadi akhirat. Dunia mazra'ah al-akhirah, ladang tanam untuk akhirat. Perjuangan kita, infak kita, jihad kita, semuanya Allah, ber Allah, kena Allah. Insya-Allah semua itu akan bayar nanti di akhirat. Namapun, matlamatnya ialah Tuhan Allah Taala ujian, kesulitan, kesedihan dan pelbagai macam cubaan menuntut kesabaran dan menyerah sepenuhnya kepada Allah. Siapa tidak pernah tidak meniluji. Semuanya diuji. ujian Allah Ta'ala itu jadikan dia sampai satu jalan untuk ke syurga ta Allah Ta'ala dengan bersabar. Dengan reda. Dengan Allah Ta'ala. K Keredaan dan kesabaran merupakan sumber kejayaan yang paling tinggi. Reda dan sabar. Yang sukar tapi itulah balasannya surga Allah Ta'ala. Dia dulunya seorang perompak. Dulu seorang pengaut harta. Penampas harta. Dulu seorang sekian-sekian. Kaya raya sekarang. Tiba-tiba sekarang sedar. Semua tak betul. Dia pulangkan balik pada ampunyanya kelihatan lah hatanya kalau dia menzalimi dia meminta maaf dan apa dituntut oleh pihak yang dia zalimi dia lakukan demi selamat selamat insyaAllah walaupun dia hidup susah menderita dihina orang tak apa hinaan manusia tak lama tapi keselasan dia menyerah balik harta orang meminta pada kesalahan-kesalahan -kesalah pada orang lain itu membuat dia kesyurga ya Allah insyaAllah Selama ini tidak lagi merasakan kesulitan yang dihadapi tempat halang untuk mendapatkan kebahagiaan di akhir akhir apabila dia, dia meyakini bahawa yang ditentukan ke oleh Allah Taala adalah kekasihnya Kesayangnya. sayangnya Kasi sayang Allah Taala lah muji dia Allah Taala sayang pada dia mandu kata tah jangan jangan lebih raya puasa dia bersyukur kepada Allah Taala kemungkinan kalau terus dengan laju lancar perjalanannya, entah lebih besar lagi musibahnya fikir begitu yang positif selamat insya-Allah Taala jadi ingat kekasih yang beri. Allah yang bagi. Allah ujian kita nak kasih sayang kepada kita. Kita gembira insya-Allah taala. Hikmah ini mengajar kita, hikmah yang yang kita baca hari ini, uh, mengajar kita untuk bersikap bijak menghadapi cobaan-cobaan yang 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 mahat mendatang. Yang mahat kita. Bagaimana cara menghadapi masalah dengan hati yang lapang, redha, syukur dan sabar. Ada patah yang ringkas. Jika jika tak pernah merasakan pahitnya hidup, maka ia akan merasakan manis, dia akan merasa manis hidup. Untuk mencicipi manis, harus dicicipi pahit dulu. Kalau dia tak, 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 tak pecah royong, dia akan dapat sagunya. Begitu ya. Eh? Itulah yang dapat disampaikan. Moga-moga Allah fahaman, tafakuh yang baik pada agama Allah Ta'ala. Allah permula kita untuk beramal dengan yang penuh reda dan syukur. Allah berkata bila untuk besar pada ujian-ujian. Berdoa lah. Ramadan yang barang ini. Udu'uni astajib lukum minta amat ala. Sebab Allah reda segala apa kita lakukan. Allah berikan kesabaran yang kuat untuk menghadapi cabaran. Hidup ini. Hidup tidak lama, tidak kekal yang kekalnya selepas mati nanti. Oleh sebab itu tugas kita amat berat. Tugas kita sebagai hamba Allah yang menceredahnya. Namun semua itu mendapat nikmat yang berterusan yang kekal insya-Allah taala. Aku hendak melihat. Astaghfirullah. azim. lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.